اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان Nampak tak kaitan ayat 57 dan 58? Saya ulang balik. Eh? Ayat 57 cerita tentang apa? Cerita tentang rahmat Allah. Rahmat Allah apa dia? Nurungkan hujan. Kemudian menumbuhkan tumbuhan. Dan dalam di situ juga rahmat Allah yang paling besar apa dia? Iaitu kita boleh kena Allah melalui proses tu. Kemudian ayat 58 Allah cerita pasal apa ni? Bumi yang Bagus akan mengeluarkan hasil yang baik dan bumi yang gersang tandus tidak akan mengeluarkan apa-apa hasil yang baik. Jadi apa kaitan dengan ayat di atas? Ada kaitan ke tak ada kaitan? Hmm? Ada. Okey, apa dia? Ayat atas cerita pasal apa? Hujan dengan bumi. Ayat bawah cerita pasal bumi baik dengan bumi tak baik kan? Sebenarnya apa yang mesej dalam ayat yang 58 ni? Dan apa kaitan? Tengok, ah, cerita kat atas apa dia? Ayat 57 kan? Cerita kat atas apa dia? Pasal air hujan. Kemudian pasal bumi kan? Kemudian cerita pasal? Uh, hasil. Hasil bumi. Hasil bumi kan? Hasil. Okey ayat 58 Allah cerita pasal bumi kan? Sebenarnya bumi ayat 58 Ialah hati manusia Hati manusia Dan uh, Allah kata Kalau bumi yang baik Dia akan keluarkan hasil yang baik Bumi yang baik itu makna Hati yang baik Akan keluar hasil yang Baik Okey Jadi bumi itu Kalau ayat 58 Sama dengan Hati Hasil Hasil lah Okey. Air hujan sama dengan apa? Kalau ayat 58, air hujannya apa dia? Quran. Al-Quran Al atau apa ilmu. Jadi sebenarnya Allah nak beritahu, Allah nak buat persamaan, perbandingan. Kalau bumi yang subur, turun pula air hujan, benih pula bagus, wajib. Wajib dia akan keluar tumbuhan dan tumbuhan tu akan dimanfaatkan oleh orang ramai. Maka begitu juga hati manusia. Kalau hati manusia bersih macam bumi tadi. Dan turun pula apa? Quran. Betul-betul masuk dalam hati yang. Dia akan keluarkan hasil yang baik. Pasti dia akan dapat faedah. Orang ramai pun akan dapat faedah. Sebagaimana bumi yang subur. Boleh faham? Oh nampak Allah nak bandingkan. Makna Allah nak bagi atas apa ni? Kalau orang tu baca Quran, ada tak bumi turun hujan tapi tak tumbuh-tumbuhan? Ada. Ada. Dan ada tak orang yang baca Quran, orang yang belajar Quran tapi tak ada apa-apa kebaikan daripada dia? Ada tak? Ha, dia seumpama bumi yang gersah. Tapi boleh tak bila bumi yang gersan turun hujan tak tumbuh-tumbuhan? Boleh tak kita nak salahkan air hujan? Tak boleh. Ha, sama juga bila Quran masuk dalam dia dengar ataupun dibaca oleh seseorang tapi dia tak dapat kebaikan. Boleh tak kita nak salahkan al-Quran? Bukan. Salahnya apa? Ha, ni. Ha ni masalah ni. Jadi kalau proses air hujan turun pada bumi yang subuh mesti ada hasil. Maka begitu juga al-Quran, kalau turun pada hati yang suci bersih, mesti ada hasil. Sebab itulah Nabi ambil masa berapa lama nak sampai kena nak masukkan hati dalam hati para sahabat sehingga ada hasilnya. Berapa lama Nabi ambil masa? 23 tahun. Betul tak? Kerana 23 tahun itulah sebab Nabi masukkan Al-Quran dalam bumi, dalam hati yang bersih para sahabat. Walaupun sampai kepada jin pun, hati jin bersih. Maka Islam hasilnya tersebar satu dunia. Tapi kalau Quran masuk dalam hati yang keras, hati yang mati, dia bukan setakat tak tersebar. Orang yang baca pun tak jadi baik. Orang yang hafal pun tak jadi baik. Kan? Panas barang. Lepas baca Quran je marah-marah. Imam baca panjang pun mengamuk. Apa baca panjang-panjang ni? Okey. Dan kemuncak semuanya pada Hasil yang paling lumayan apa dia? Hmm. Kalau bumi dengan air, hasil paling lumayan ialah tumbuh-tumbuhan yang bermanfaat. Okey, kalau hati pula, hasil yang lumayan pada dia. Hasil yang paling lumayan. Tengok ayat 58. Ada dah jawapan dalam ayat 58. Haa, ha, ha, ni. Tanda orang tu hati bersih, bila masuk Quran, dia semakin bersyukur pada Allah. Dia semakin taat kepada Allah. Dia semakin muhsinin kepada orang. Okey. Okey. Jadi saya nak pesan pada diri saya dan kepada semua pelajar sebagai muhasabah. Bila kita baca Quran, pastikan hati kita bersih. Pertobat daripada semua dosa. Supaya apa? Supaya bila Quran masuk dalam hati, dia akan membuahkan hasil yang baik. Orang akan tengok perubahan dalam akhlak kita. Dalam tutur kata kita. Dalam pergaulan kita. Dalam cara kita apa ni mendidik anak-anak, menegur orang. Orang akan nampak hati kita, bahasa kita sangat lembut. Bila tu kalau Quran masuk dalam hati yang bersih. Tapi kalau hati kita dosa, penuh dengan maksiat, penuh dengan cinta dunia, hasilnya tak ke mana macam bumi yang gersang. Okey. Kitabullah tarqajinahu wa tanal azimul ajr wal afra.